Hukum tanam pokok di kuburan Nabi buat apa tadi? Bila Nabi dengar dua kubur tadi azab ha, Nabi ambil pelepah Pokok Nabi belah dua Satu bahagian, satu bahagian So di sini ada berlaku perbincangan sikit Para ulama Majoriti ulama Mazhab Syafi'i Mazhab Hanafi Mazhab Hanbali Mereka kata ha, Hadis ni menjadi bukti untuk sunat tanam pokok di kubur kenapa sunat? kerana mereka faham Nabi pancapkan pelepah tamar tu sebab pelepah tamar tu apa ni berzikir sebab Nabi kata la'allahu yukhaffafu anhumal azab malam yaibisa selagi mana ia tak kering dia basah lagi ha, ah, Maka akan diringankan azab Pasti pun diringankan Mereka kata sebab Pokok bersikir Jadi ziki Pokok tu menyebabkan Ringannya Azab Sebab tu kita tengok Dekat Malaysia ni Banyak orang tanam buruk Dekat umum Betul tak? Ha. Setuju? Ha? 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 Al-Maziri seorang ulama daripada apa ni daripada Maghribi daripada belah-belah barat lah Maghribi Andalus Qurtubi ulama mazhab Maliki Khattabi dan Qadhi ya. dan juga At-Tibi ulama ulama ni ulama-ulama hadis ni dia orang kata tanam pokok ni tak ada kelebihan apa yang diringankan azab ni bukan sebab pokok tu sebab tangan Nabi itu. Berkat tangan Nabi itu itu yang meringankan azab. Buktinya apa? Buktinya ada hadis yang lain, riwayat lain dalam sahih Muslim yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis Jabir yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam kata fa ahbabtu bi syafaati ayuraffah anhum al azab. Aku suka aku aku suka dengan syafaat aku kata Nabi dengan syafaat aku akan diringankan ke atas mereka azab maksudnya yang meringankan azab tu sebabnya memanglah Allah yang bagi ringan tapi penyebabnya adalah syafaat Nabi bukannya pokok tu semata-mata buktinya Nabi tak buat kat kubur lain Nabi hanya buat di kubur dua orang dan yang ketiga Kalau betul lah pokok menyebabkan Apa ni Azab menjadi ringan Dah tentu Nabi akan tanam pokok Bukan uh, Pacak pelepah saja Kerana pokok akan kekal basah Kerana Nabi sayang kau umat dia Maka sebab itu Kalau ikut tanyalah pendapat saya Saya lebih cenderung untuk kata Ia khas untuk Nabi SAW tapi ustaz, macam mana orang Melayu tanam pokok? Tak apalah. Adalah pendapat ulama kata gitu. Tapi kalau orang tanya kita, kita buat ke tak? Kita tak buatlah. Kerana itu khas untuk Nabi. Tapi ustaz, orang sebelah rumah saya buat. Tak apalah, dia ikut pandangan ulama juga. Benda khilaf. Kita pilih pendapat yang kita rasa tepat Dia pilih pendapat yang dia rasa tepat Sebab kubur tu pun bukan kubur kita Kubur mak dia Tengah? yang kita pergi buat kat kubur keluarga kita umpamanya yang dia nak sibuk buat apa kubur keluarga kita bukan kubur mak kalau orang semua ada fikiran macam ni selesai masya tak payah gaduh dalam masyarakat Tentang, ada orang nak buat ada orang tak nak buat ada tak ulama kata tak, tak perlu buat ada ada tak ulama kata boleh buat ada kalau bincang nak bincang dalam isu ilmiah kita bincang tapi bila pergi ke lapangan hang ikut cara hang dan keyakinan hang aku ikut cara aku dan keyakinan aku kerana benda ni memang ulama beza pendapat so macam benarkah pokok atau dahan yang ditanam di atas kubur itu mendoakan si mati kena betulkan balik benda comel tapi salah faham dia kata kalau kita tanam pokok atas kubur pokok tu berdoa kepada mayat salah yang betulnya pokok itu bertasbih kepada Allah bukan doa bagi mayat yang doa bagi mayat orang yang ziarah pak bila dia bertasbih kepada Allah turun rahmat di tempat itu bila turun rahmat harap-harap rahmat itu dapat tumpang sama kepada jenazah yang ada dalam kubur itu sebab tu nabi berjalan pada dua kubur yang kena azab satunya tak basuh kecing atau air kecing kena di seluar semayang kena katok dalam kubur kubur yang kedua yamshi fil ardin namimah suka melaga-lagakan orang macam kita dalam Facebook dalam TikTok lagu rotul laga lagu ni ha kena katok dalam kubur lalu nabi minta sepatu pah satu batang pohon pelepah kurma yang masih hidup maksudnya yang baru luruh yang masih hijau lalu nabi patahkan dua Nabi cacok kubur ni satu, kubur ni satu. Sahabat tak pernah tengok. Terkejut sahabat. Nabi kata, mudah-mudahan direngankan akan azab selama masih hidup lagi dua pelepah tamar ini. Kalau sudah mati, dia tidak lagi bertasbih kepada Allah. Jelas lagi. Ha, jadi bukan pokok tu berdoa kondisi mati. Tiap yang hidup, Allah... Tiap yang hidup bertasbih kepada Allah. Mudah-mudahan nak dapat tumpang sama kepada si mati. Kalau yang diadab, direngankan. Faham? Ha. Inilah dalil, inilah hujah Pandangan sebahagian pihak Menganjurkan supaya dia letakkan tanaman-tanaman Atas kubu-kubu Kalau tuan-tuan pergi ke kubu-kubu Ada saja pokok-pokok yang ditanam di atas Apa asas dalil dia? Ini hadis Hadis tentang dua orang yang sedang diazab dalam kubu Mungkin tuan-tuan tertanya-tanya Eh, apa kena-mengena? Hadis ni kan tentang azab kubu Saya kata, saya setuju dengan anda Hadis ni memang tidak ada kena-mengena Ada sebahagian yang keliru tentang maksud dia Sehingga kesudahan dia Mereka mengambil kesimpulan bahawa Dianjurkan untuk ditanam pokok-pokok atas kubur. Kadang-kadang kita tengok selepas si mati dikambus dengan tanah, tak sebenarnya ganggar di kubur ke satu. Dia ambil dahan daun pokok, dia tacap. Apa alasan dia? Mereka kata dengan daun yang kita tacap ni, kita tanam kita biar dia tumbuh, kita biar dia subur segar. Daun-daun tu bertasbih sebab daun-daun ni kan, pokok-pokok ni kan dia tanaman yang hidup. Yang tiada apa yang hidup, melainkan dia bertasbih. Mereka ambil kesimpulan ayat Al-Quran. Jadi dengan daun-daun yang ditanam di atas kubur bertasbih, maka dengan tasbih itu diharapkan dapat dikurangkan atau memberi syafaat bantuan pertolongan dengan direngankan keadaan penghuni kubur berkenaan itu dalilnya itu kefahamannya dan itu kesimpulan dia pertamanya bila Nabi minta pelepah kurma Nabi nak tanam ke? kenapa tidak? sebab Nabi belah dua kalau mana-mana pokok dipatah-patahkan dia lagi nak hidup ke kan dia cepat mati pelepah kurma tu Nabi belah dua itu bukan orang yang nak tanam jadi kalau dia tanya habis Nabi belah dua dan Nabi tacakkan kenapa? itu hanya sebagai timer jangka masa Nabi kata Semoga Seksa kedua-dua mereka Direngankan Selama mana Pelepah kurma tu Tidak mengering Sebab so, ni pelepah yang Masih baru Yang masih basah Nabi kata Selama mana dia tak kering Semoga Dengan syafaat yang aku berikan Syafaat Nabi berdoa di situ Semoga Seksa kedua-dua mereka Direngankan Ini doa Nabi SAW Ini syafaat Daripada Nabi SAW Tapi Bukan selama-lamanya Selama mana Pelepah kurma itu Belum kering Tak ada kena mengena Dengan anjuran Nak tanam pokok Dan Nabi tacapkan Sebelah pelepah kurma yang kau pergi tanam pokok daun meringga pudina apa benda subhanallah kesudahan dia tuan-tuan lihat bagaimana kubu-kubu di setengah tempat hampir sahaja seperti apa taman bunga pada hari ini, adakah sebahagian orang Islam mereka berhenti pada sekadar tanam pokok saya kata tidak kesudahan dia pada hari ini ditacapkan satu radio portable pasang Al-Quran terus supaya orang dalam kubu tu dengar Al-Quran dan dapat pahala dan sebagainya yang pastinya tuan-tuan Nabi yang sabdakan hadis ni dan Nabi yang mengambil pelepah kurma dan membelah dua dan men melacakkan atas kubur itu persoalan adakah Nabi memperlakukan kubur-kubur yang lain dengan sedemikian rupa ada tak Nabi jumpa je kubur Nabi belah pelepah kurma dan tacakkan ada Nabi buat tu makluman dalam hadis hal itu perbuatan itu hanya berlaku dalam peristiwa ini Nabi buat sedemikian dengan dua kubur ini sahaja tidak ada direkodkan Nabi menacapkan pelepah kurma pada kubur-kubur yang lain kemuncak kekeliruan yang boleh saya tambah di sini Nabi tacapkan kenapa kerana mengasihani dua penghuni kubur yang sedang diseksa maka gerangan apa sebahagian orang Islam termasuk dalam masyarakat kita tak kira mana-mana kubur mereka tanam pokok mereka tak ada membezakan antara satu kubur dan satu kubur mana saja orang mati dia nak tanam pokok atas dia gerangan apa mereka berbuat demikian perbuatan mereka berlandaskan hadis ini tak ada hadis lain jadi secara tak sedar perbuatan mereka seperti bersangka buruk dengan penghuni kubur itu mengandaikan bahawa dia sedang diseksa saya nak tanam pokok atas kubur dia moga-moga azab kubur dia direngankan selama mana pokok ini terus membesar dan satu pokok bertambah tambah kepada dua pokok, tiga pokok dan seterusnya. Ini kita kata kekeliruan atas kekeliruan atas kekeliruan. Dia ya, saya waktu saya tanya dulu, saya heran. Yang tabuk bunga tu memang tambah sekali tabak bunga tu memang tak ada dalam al-Quran Musa dan itu bukan adat orang Islam. Itu adalah adat masyarakat tertentu sahaja. Bahkan benda ni tak ada dalam sunnah Nabi SAW pun dan perbuatannya perbuatan yang menyelisih sunnah Nabi SAW Tampak buat bunga tak boleh satu kedua ayak tu yang saya heran tak sebut buah ayak <tuh <MP3> <tuh> <tuh> kalau dah agak bagilah ayak melok eh. <tuh> eh dia suka ayak apa silap limau ke oh tu lah. <tuh dengan baik> kalau nak tak tu kalau nak sejuk tuan-tuan dan perempuan sekalian sebab tu kita heran bila dia siram kalau atas alasan nak sejuk Dulu kita tinggal ada tiap hari, tengah-tengah hari Buat nah, oh, tapi curah tiap hari, tiap hari Siram, turut apa semua Sebenarnya bukan, ini bukan soal sejuk Ini soal adab ya, sebenarnya Adab Bahkan dengan siram tu pun Dia bukan siram dengan yang tertentu, yang bunga Tak yang bunga Bunga yang bunga bawah Jadi, jadi siram-siraman-siraman siraman so, seperti ada ini saya, Sebenarnya ada. itu hanyalah adab semata-mata Dan perkara tersebut Pada hari ini Kalau tak dibuat, diri benda pelik Ayuh, Allah tak syurah apa lagu tanah kunci <smiled> Tanah Kucing Kan orang-orang tanah Kucing kunci Tanah kunci Lagu tu Tanah kunci Tanah kunci Tanah kunci Tanah Ini adalah syariat ah dalam agama kita Soal macam mana kan? ringkas Ringkas ni Sedangkan jenazah ni Kematian ni perlu kita apa ni percepatkan bukan kita perlambatkan ajimu kata Nabi percepatkan segera kan dan tidak ada di sana usul-usul Nabi SAW yang sirah Denam ataupun tambak umur oh, pokok pokok, tanah pokok. mereka menggunakan hadis nabi tu hadis nabi nah. uh, inna hum la yu'adzaban wa fi kabir sesungguhnya dua itu disiksa dan tidaklah mereka disiksa kecuali dalam dosa yang bukan dosa-dosa besar, besar seorang kena namimah mengadu domba dan seorang lagi kerana dia kencing tak cuci jadi nak contoh bagi di sini nabi pacak apa pacak pelepah tamar pelepah nabi tanam pokok tamar lah. nabi tanam pokok tamar kan tak. tak Nabi pacak ke tanah. Jadi mereka mengambil hadis ini sebagai satu dalil mengharukan tanah pokok. Pokok apa hamba tanah? Macam macam pokok. Pokok <tuk> bunga. <tuk> Pasal apa tanah pokok boleh? Pandan. Pasal apa? Wangi. Satu lagi? Tak ada dah, Satu Lagi apa lagi? <tuk>. Benda. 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 Nah, untuk kebaikan untuk kebaikan yang mereka mereka fikir dengan akal itu kebaikan. Pasti pasal kuat Nabi pacak pokok kurma tu Dan pelepah tamar tu Lagi dia basah Lagi dia basah Dan, dan berzikir ah, Doa minta pengampunan untuk dia Jadi mereka pun guna hujah Tanam buat keboja ni Selama mana pokok tu hidup puding tu semua Biarkan, <tuk> dia, kan, dia, dia, kan. dia, dia akan nanti. Saya katakan tanamlah pokok kayu jati Nanti ah, ah, bosak tu ah, Memang ah, tak selama-lamanya terus menunggu berzikir Jadi tu kalau kita nak fikir dengan sudut Logik lah Logik tapi kita bukan nak fikir masuk logik Sebab Nabi hanya koyok pelupah tamar Kemudian tu satu Kemudian Nabi SAW Nabi dengar suara Nala, Sedang menangis Kita lah ni kita dengar ke? Jadi yang duk pergi pacar tu Adakah dia kata Teriak tu Kita pergi pacar Jadi seolah-olah kita pacar pokok tu Kita tahu keluarga sedang disiksa Sebab tu saya katakan tak kena Tak kena Situasi kondisi tak kena Sebab sahabat Nabi Ridwanullah yang alaihi Para sahabat Nabi Selepas kewafatan Nabi Tak ada seorang pun yang Pacar pokok tak ada seorang pun ini menunjukkan bahkan kubur Nabi SAW sendiri pun tak ada jadi ini perkara yang saya rasakan perlu-perlu uh, diperbetulkan dalam masyarakat kita pada hari. Tanam tumbuhan di kubur tidak termasuk dalam perbuatan yang dilakukan sejak zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sedangkan Nabi para sahabat telah meninggal dunia sejak zaman berzaman dan tidak dilakukan tanam kubur di tempat mereka ikutlah apa yang dilakukan itu adalah yang terbaik kita tak tanam lah. Jangan tanam. Mungkin ada orang kata tanam. Disebabkan apa? Dia kata ada alasan dia. Bukan alasan agama. Tetapi mungkin alasan daripada sudut tanah. Nak bagi kuat tanah dan seumpamanya. Alasan-alasan itu boleh dibincangkan. Tetapi kalau alasan ia dapat memberikan manfaat kepada si mati dan seumpamanya, dengannya. Alasan-alasan itu adalah tertolak. Ada hadis yang Nabi SAW letakkan daun tamar. Nabi letak daun tamar tu bukan pokok tamar dekat situ nabi belah daun tamar tu. Ha, jadi bukan letak dan daun tamar tu pun akan rosak juga. Dia bukan hidup uh, macam pokok. Kebiasaan kalau kita lihat bila mana berlakunya kematian, maka akan ada insan-insan uh, yang akan meletakkan ataupun uh, menetapkan tumbuh-tumbuhan pokok-pokok untuk diletakkan kepada perkuburan, di tanah perkuburan. Jadi dari mana datangnya Rasulullah SAW telah bersabda Yang bermaksud Aku melintasi dua kuburan Yang penghuninya tengah diazab Aku suka dengan syafaatku Untuk meringankan keduanya Selama kedua-dua dahan itu Masih basah Hadis riwayat Muslim Namun begitu Meletakkan atau menanam pokok di atas kuburan Tertakluk kepada syarat-syaratnya Yang ini tidak boleh berpotensi ataupun secara hakiki pokok tersebut mengganggu akan mayat. Kita hendaklah ketahui bahawa hukum menanam pokok di atas kubur adalah diharuskan. Tertakluk kepada syarat-syarat berikut. Pertamanya, hendaklah aa, niat orang yang menanam pokok tersebut adalah untuk mengikut sunnah Rasulullah SAW yang mana Rasulullah meletakkan tumbuhan di atas kubur dan mendoakan agar penghuni kubur diringankan azabnya selama tumbuhan itu masih hidup yang kedua diharamkan untuk menanam tumbuhan yang boleh merosakkan tubuh mayat dengan akar pohon tersebut ataupun bahagian-bahagian uh, pokok so, yang seumpama dengannya jika tumbuhan berkenaan hanya berpotensi yani berpotensi untuk uh, kena kepada mayat maka hukumnya adalah makro, ini yani sangat makro maka Uh, jelas di sini kita dapat ketahui bahawa hukum untuk menanam tumbuh-tumbuhan ataupun pokok uh, di perkuburan dibolehkan dan ada sandaran mengikut kepada sunnah bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan dengan pencerahan tersebut mampu menjawab persoalan yang bermain di fikiran kita. Insya-Allah bertemu kita lagi di dalam episod yang seterusnya bersama saya Ustaz Fakhrudin. Wabillahi taufiq wal Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.